Assalamualaikum. Hai. Pada episod sebelum ini kita bincang tentang macam mana nak jaga duit, macam mana nak uruskan duit. Itu dari segi yang paling basic lah. Pada episod kali ini kita nak bincang tentang macam mana nak kembangkan duit pula. Mungkin ada antara kita yang rasa tak selesa dengan terminologi macam tu, mungkin rasa macam nak cari banyak duit ni mungkin agak duniawi sikit, mungkin kita kena lebih zuhud dan tawadhu' dengan apa yang kita ada. So, let's bincang pasal kenapa nak kembangkan duit. Islam pada realitinya tidak menghalang umatnya kita daripada mengumpulkan harta, daripada mengembangkan duit. Apa yang Islam ajar adalah macam mana kita nak buat semua benda tu dengan cara yang diberkati, diredai, dengan cara yang Allah suka. Islam tak letakkan had. Okey, semua umat Islam, setiap seorang daripada kita hanya boleh dapat 1 juta sahaja. Lebih daripada itu dikira buka lagi, tak mana pun tak ada nak jumpanya had wang, had harta yang kita boleh ada. Dan kita kena fikir yang mencari duit ni sebenarnya satu bentuk ibadat juga. Okay, now macam mana pula kita nak kembangkan duit kita dengan cara yang halal, dengan cara yang mengikut undang-undang. Sebab tadi dah cakap kan, cari duit tu ibadat juga. Maknanya kita kena cari duit dengan jalan-jalan yang diberkati. Maknanya benda-benda macam skim-skim cepat kaya tu kena jauh-jauh lah ye. Oi, cerita pasal skim cepat kaya ni tak habis-habis. Setiap tahun kita dengar banyak kes mangsa-mangsa skim cepat kaya. Last year 2016 kita dengar lebih kurang 800 kes yang dilaporkan pasal skim cepat kaya. Ya Allah. Okey. Tak dinafikan yang skim-skim cepat kaya ni memang dia ada tagline marketing stunt yang memang betul-betul mengiurkan, meleleh air liur kalau dengar dia punya tagline. Antara keywords dalam skim-skim cepat kaya yang kita suka sangat dengar, yang best gila ni adalah seperti cepat, senang, guarantee, tiada risiko. Oh, kalau boleh dapat benda yang senang, cepat, guarantee, tiada risiko, best gila, babe. Mari dekat sikit. Okey. Dalam kes mencari duit dengan cara yang halal, cara yang baik, cara yang mengikut undang-undang, memang tak ada istilah senang, cepat, guarantee dan tiada risiko. Kenapa? Because this is real life. Kita kena usaha, kita kena bersabar, kita kena hadapi risiko dan hadapi kesusahan untuk kita nak capai benda yang kita nak capai dengan cara yang baik. So, gitulah. Sebenarnya ada banyak lagi alternatif lain yang lebih selamat dan lebih baik untuk kita nak kembangkan duit kita. Dan antara alternatif terbaik adalah investment. Kita pun mungkin pernah dengar investment, pelaburan. Cumanya mungkin kita kurang pendedahan tentang pilihan-pilihan pelaburan yang ada yang kita boleh ambil. Ataupun mungkin kita rasa pelaburan tu satu arena yang begitu menakutkan sampai kita rasa macam tak nak masuk lah, nanti aku rugi, bankrupt pula kan. Itu sebenarnya satu bentuk irrational fear yang kita ada dalam minda kita yang menyebabkan kita nak menjauhi pelaburan. Padahal itu jalan lebih selamat kalau nak berbanding dengan skim cepat kaya tu. Investment ataupun pelaburan ni ada satu topik yang amat besar dan ada banyak jenis investment yang ada di luar sana. So obviously video yang ringkas macam ni tak mampulah nak senaraikan semuanya. Cumanya saya nak cuba sebut benda-benda yang mungkin korang pernah dengar macam KWSP ataupun PRS, stock market, bursa saham, amanah saham, unit trust, takaful. Perniagaan juga sebenarnya satu bentuk investment. Dan semua benda ni adalah benda-benda yang kita boleh ambil sebagai alternatif yang lebih selamat dan lebih baik daripada skim cepat kaya. Kerja kita pula, setiap daripada kita adalah pergi cari ilmu tentang setiap daripada alternatif ini dan lihat mana satu yang lebih baik ataupun lihat mana 2-3 yang lebih baik untuk kita. Selain daripada itu, selalulah cek dengan pihak Bank Negara Malaysia dan juga Suruhanjaya Security Malaysia tentang sama ada kita punya investment tu yang kita bakal masuk tu adakah ia selamat dan juga berdaftar. Ingat, gunakan ilmu dan maklumat yang sahih untuk kita nak membuat keputusan. Jangan mengikut orang saja ataupun dengar khabar angin. Memang agak klise, tapi investment yang terbaik untuk diri kita adalah ilmu. Jadi kita kena bersabar, mungkin kita kena keluar duit sikit, keluar tenaga sikit untuk keluar cari ilmu. Antara pihak yang saya recommend sendiri adalah pihak KFIC dan juga Hijrah Wealth Management. Diorang ni ada buat banyak program yang memberikan pencerahan kepada masyarakat tentang kewangan, tentang macam mana nak jaga kewangan, macam mana nak kembangkan kewangan kita. Kesimpulannya, kalau kita nak lihat duit kita berkembang, ilmu di dada kita kena berkembang dulu. Wow, deep gila. Okey, itulah saja daripada saya. InsyaAllah kita berjumpa lagi di episod akan datang. Harap-harap video ini bermanfaat. Share, like kalau korang rasa ianya bermanfaat. Until next time, Assalamualaikum. Bye!